Okay, tengok ni. Ini perangkap habuk dalam vakum saya. Tengok, eh. banyak kan habuk kan? Kalau kita tengok dekat lagi, agak-agak ada apa? Okay, saya pakai mikroskop ni. Tengok yang berkelompok banyak tu. Hmm, banyaknya berbenang, macam-macam warna dan itu rambut. Ah, nampak tu rambut tebal tu, tapi banyak lagi benang-benang halus je. Dekat benang-benang halus tu yang ada melekat macam-macam habuk lagi. Uish. Kalau dari jauh kita boleh nampak habuk ni warna kelabu. Bila kita pakai makroskop ni, dia punya dunia habuk ni warna-warni. Ini kat tempat yang habuk banyak tu, kita tengok dekat dia punya filter tu. Yang jaring-jaring halus ni. Sekejap. Hmm, banyak juga. Still ada berbenang-berbenang halus tu, tapi banyak habuk debu-debu kecil ni. Walaupun jaring tu halus sebenarnya, debu ni banyak lagi yang lebih halus. Itu adalah habuk. Sebelum kita nak fikir cara untuk kurangkan habuk dalam rumah kita, kita kena tahu mana datang habuk ni. Ada dua. Satu habuk ni datang daripada luar rumah dan satu lagi habuk yang kita jana, kita yang hasilkan habuk tu di dalam rumah. Ada dua. Habuk daripada luar ni sudah tentu dia akan datang daripada udara. Jadi untuk kurangkan habuk dalam rumah kita, kita boleh cuba halang habuk daripada luar tu masuk dalam rumah. Contohnya dekat pintu kita. Bawah pintu ni habuk boleh masuk. Selain daripada serangga ataupun binatang lain, habuk boleh masuk daripada bawah pintu kita. Kalau kita blok macam ni, kita mengurangkan banyak habuk daripada masuk ke dalam rumah. Satu lagi cara adalah meletakkan jaring halus pada tingkap kita ataupun lubang-lubang yang boleh udara masuk ke rumah kita. Walaupun habuk sebenarnya lebih halus daripada kita punya jaring ni sebab jaring ni pun tak adalah halus sangat tapi still dia boleh filter habuk. Sebabnya apa? Sebab wujudnya elektrostatik. Ha, ah, habuk dalam udara yang luar nak masukkan dalam rumah kita, dia maybe ada charge positif ataupun negatif tau. Saya pun tak pasti charge apa, tapi charge dia maybe akan berbeza dengan charge yang ada dekat kita punya uh, jaring tadi tu Bila udara tu masuk kat rumah kita Dan partikel-partikel habuk kecil-kecil tu Maybe ada charge yang berbeza dia maybe akan melekat pada kita punya jaring-jaring. Sebab tu kalau kita perasan walaupun kita pasang jaring, jaring tu tak adalah halus sangat. Still kalau biarkan lama-lama, jaring tu akan berhabuk juga. Ah, kita boleh basuh jaring tu penuh dengan habuk. Sebabnya itu. Jadi jaring tu akan blok habuk daripada masuk dalam rumah kita. Okey, walaupun tak full, akan ada banyak yang terlepas, tapi improvement. Okey. settle bab faktor luar. Sekarang faktor dalam rumah Habuk yang kita jana dalam rumah ni boleh jadi Daripada sel kulit kering kita Ataupun kita punya baju-baju ni kan ada benang-benang halus ha, Itu pun akan jadi salah satu benda daripada habuk Sebab kita tengok tadi Dekat mikroskop ni ada banyak Benang-benang halus yang lebih halus daripada Kita punya rambut kan ha. Kalau saya tengok sini pun memang saya nampak Benang halus-halus dekat baju-baju saya ni Itu mungkin salah satu elemen dalam habuk kita Hama Uh, hama yang hidup ataupun telur hama ataupun bangkai hama hama yang dah mati dia kering dia pecah ataupun hama dalam rumah kita berak berak tu bertembangan dalam udara jadi habuk uh, itu semua benda-benda yang habuk yang halus-halus ni untuk kurangkan habuk yang dijana oleh badan kita kita boleh kurangkan sel kulit kering kita yang yang dah mati dan dia kering berterbangan kat udara kita kita boleh kurangkan dengan mandi mandi dengan bersih satu hari tu mandi dua kali ke tiga kali okey bila setiap kali kita mandi dan kita gosok bersih-bersih kita punya badan ni kita sebenarnya membuang sel-sel kulit kering ataupun sel kulit mati kat badan kita nampak itu akan reduce Elemen dalam habuk kita Sebab dalam habuk kita Maybe ada kita punya sel kulit kering Kalau kita selalu mandi Orang dalam rumah tu selalu mandi Akan reduce sikit Okey, itu satu faktor. Bila berkurang sel kulit kering ataupun sel kulit yang dah mati bertembangan ke udara kita, kat rumah kita akan kurang hama. Sebabnya hama makan sel kulit kering. Makan rambut kita, makan sel kulit kering ha. Hama memang makan benda tu Jadi makin banyak sel kulit kering Ataupun sel kulit yang dah mati berterbangan kat rumah kita Lagi banyak hama kat rumah kita okay? Kalau pakai baju, jangan pakai baju yang terlalu lusuh Sebab baju yang lusuh Yang dah macam maybe senang koyak ke apa kan ha. Dia senang, dia rapuh Kita tak perasan, dia akan hasilkan debu-debu yang halus Benang-benang tu kan Itu satu faktor lagi okay. Sekarang, bila habuk ada kat rumah nak buang macam mana? Satu kita boleh pakai vacuum Biasa Orang memang Faham lah pakai vacuum ni Kedua adalah pakai air purifier Kita punya pembersih udara Contohnya saya ada kat sini Ah, ah ni Contohnya saya ada ni daripada uh, Realme Saya baringkan kejap Saya buka cover depan dia Tekan je Okay ini first filter dia Untuk yang filter kasar lah okay, tengok tu Dia punya jaring si besar tapi ini pun saya pakai beberapa minggu pun dah banyak abuk dia blok. Okey. Tak terpijam. Ini HEPA filter. Ini penting ni. Kejap. Dulu tak tepi dulu. Macam mana fungsi dia? Senang je. Dia hanyalah ada kipas kuat kat sini. Dia akan sedut udara supaya udara tu lalu HEPA filter dan keluar dekat sini. Simple je konsep dia. Nak DIY pun boleh kalau nak sebenarnya. Dalam sistem pembersihan udara ataupun air purifier macam ni Satu benda yang penting adalah HEPA filter. Ah, ha, benda ni. HEPA filter ni adalah penapis yang dibuat daripada sama ada plastik ataupun fiberglass. Ha, kalau macam yang saya tengok yang ini Kalau ini dengan rasa tekstur macam ni Saya rasa dia buat daripada fiberglass Maybe lah HEPA ataupun HEPA Maksud dia High Efficiency Particulate Air HEPA filter ni dia ada rating Ah ha, biasanya daripada 1 sampai ke 16. Kalau macam yang Realme apa nama model ni? Ni Realme Tech Life Air Purifier. Ha yang Realme punya ni dia pakai grade 12, HEPA H12. Dia punya grade filter ni. HEPA filter punya grade ni dia depend pada kemampuan filter ni untuk block particle punya size contohlah kalau kita pakai HEPA filter yang grade satu hingga empat, kemampuan filter ni untuk blok particle yang size tiga hingga ke sepuluh micron adalah dua puluh persen ke bawah. Ah, ha, maksudnya kalau seratus peratus angin masuk, tembus sini keluar, maybe ada balance lapan puluh habuk-habuk. Habuk yang besar tu kebanyakan dia boleh blok, tapi habuk yang kecil ni, yang tiga hingga ke sepuluh micron dia akan lepas, lapan puluh persen ke atas dia akan lepas. Ah, ha, yang habuk-habuk tebal tu, insyaallah dia boleh tapis. Yang kecil tu. Apa yang ada pada habuk-habuk yang kecil? Yang saiz dia dalam 3 hingga ke 10 mikron. Okey. Tengok ini partikel dalam habuk kita. Kemungkinan yang ada dalam habuk kita. Dan ini kita punya saiz. Partikel saiz dalam mikron. micrometer. Contoh. Kita punya habuk kat sekitar kita ni dia punya saiz 0.001 mikron hingga 40 mikron. Jadi kalau kita pakai HEPA filter yang murah satu hingga 4 dia punya grade tu tak banyak kita punya habuk sekitar ni akan di -block. ha, akan di filter sebabnya banyak dah terlepas yang besar sikit tu maybe boleh kalau bawah ni ada bakteria 0.3 mikron hingga 60 mikron nampak tu bakteria pun boleh HEPA filter block jika HEPA filter kita berkualiti ini hama rumah kita 100 hingga 300 mikron boleh pakai HEPA filter murah tapi ini kalau yang hidup lagi kalau dah mati dia akan pecah badan dia lebih kecil daripada saiz ni sebab tu kita kena pakai HEPA filter yang bagus. Tengok ni, kita ada beberapa rating, satu hingga empat, Okey ada enam, lapan, sepuluh, dua belas, empat belas, enam belas. Kalau Realme Tech Life Air Purifier ni dia pakai dua belas punya. Ah, ha, rating dia dua belas, grade dua belas. Kita boleh block satu hingga tiga mikron punya particle sebanyak lapan puluh hingga ke sembilan puluh Jadi banyaklah benda yang halus-halus ni kita boleh block. Kalau komponen yang murah punya tu 3 hingga ke 10 micron Kurang daripada 20% dia boleh blok. Yang ini 1 hingga 3 micron Dia blok lebih daripada 80% ha, Kalau yang 3 hingga ke 10 micron 90% ke atas dia block jadi kalau nak improve udara kat rumah boleh amalkan saya punya tips tadi. Saya dah share tadi kan. Dan kalau dalam rumah tu kita nak cantikkan lagi dia punya kualiti udara, kena pakai air purifier yang ada HEPA filter. Ha, bukan filter biasa je. Kena pakai yang HEPA filter. Sebab saya dah beritahu tadi HEPA filter punya grade apa maksud dia semua saya dah terangkan. Okey. HEPA filter. Tapi tu lah pakai yang grade tinggi sikitlah. Dalam dua belas ke atas. So ini pasang lagi. Okey ini pun Realme hantar ke saya untuk saya test So far okeylah. lah ha, Boleh lah saya pakai Tak ada masalah sebab saya pakai sekejap pun saya dah nampak banyak juga habuk yang the blok. Dan juga bila rumah saya ada bau hangit sebab hari tu saya lupa nak tutup api Jadi kuali tu uh, jadi panas sangat Minyak semua tu hangit Selama tak terbakar aje. Jadi bau hangit satu rumah tu Sekejap je Saya pakai benda ni Sebab benda ni dia ada Beberapa mood Saya pakai mood yang paling kuat Contoh eh kat sini tengok ni ni ada punya on off saya dah on kejap Okey di tengah mode nombor 2 ni sini dia ada lampu untuk tengok kualiti udara kita kalau hijau maksudnya okey. kuning agak teruk sikit kalau merah tu dah teruk sangat sini kita ada timer boleh pilih 2 jam 4 jam ataupun 8 jam untuk kita hidupkan ataupun kita boleh set kepada auto sajalah Okey. dan kita ada night mode untuk tutup lampu ni sekarang tengok kipas dia kekuatan kipas ini 1 2 dan 3 paling laju Makin kuat makin bisinglah bunyi dia. Dan sekarang saya nak tengok dia punya power. Contoh kalau kipas yang satu ni power dia dalam lima puluh dua watt. Okey dia gunakan dalam lima puluh dua watt. Kalau kipas dia mode nombor dua lagi banyak angin keluar. Uh, dalam lima puluh enam watt. Ha, naik empat watt. Kalau kita naik yang paling laju. Okey paling kuat biar banyak filter udara kita. Enam puluh dua dalam enam watt bertambah. Hmm saya rasa itu sajalah kot saya dah terangkan macam mana rupa habuk tu apa yang ada dalam habuk macam mana habuk masuk rumah kita dan macam mana rumah kita hasilkan habuk saya dah terangkan tu dan cara untuk reduce habuk ah, saya rasa tu je lah saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat jangan lupa follow Berani Buat subscribe YouTube Berani Buat saya Wan Syafiq jumpa lagi Assalamualaikum